Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam update PRU13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. Rakyat Pahang hari ini menyatakan rasa tidak puas hati terhadap kerosakan jalan di kawasan Pekan, yang mana ia ditadbir oleh mantan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Tun Razak. Untung besar diperoleh daripada kegiatan mengorek pasir di Sungai Pahang, namun kesannya ditanggung rakyat. Video yang ditunjukkan ini adalah di Jalan Paloh Hinai, iaitu masih di Parlimen Perdana Menteri, yang mana jalan rosak akibat lori muatan berat keluar masuk berikutan aktiviti mengorek pasir di persisir Sungai Pahang. Hasil untung berjuta-juta, tetapi kesannya dapat disaksikan sendiri, akhirnya rakyat yang menanggung derita akibat kerakusan pihak terbabit. Laporan Sunday Times pada 31 Mac 2013 yang lalu mengeluarkan isu bahawa terdapat kegiatan-kegiatan maksiat dan hiburan di negeri Kelantan selepas waktu malam. Bagi menjawab isu tersebut, Datuk Taqiyuddin Hassan selaku penolong setiausaha Agong PAS Pusat memberi kenyataan pada sidang media laporan berita NST. Saya ingin menyatakan bahawa kita di Kelantan, termasuklah di Kota Baru, langkah atau tindakan kita melalui kerajaan dan juga pihak berkuasa tempatan ialah membendung dan mencegah kegiatan maksiat, termasuklah pelacuran ini, daripada berlaku di dalam kawasan kita. Sekian sahaja daripada update PRU13. Seperti biasa, kami akan membawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar.